ไปดูดยาอีกตะลุไปดูดได้เฮ้ยเฮ้ยกระโซกระโซกระโซกระโซกระโซอ่ะอุ้ยกระโซกระโซกระกังกระกังเฮ้ยดูบิดกันนอกกระตัดเอาไว้นี่นอกกระตัดเอาไว้นี่เฮ้ยต่อไหมเบ็ดบุกูโอ้ยสายอัลฮัมดุลิลลาห์Okay lah, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita di channel YouTube Pok Mu Fishing. Okay, kali ni Pok Mu ada satu video padu nak kongsi dengan Sekmu. Tak maaflah, 2 minggu dah Pok Mu dah upload video dan kali ni Pok Mu ada satu video, video padu bosku. Kali ni post strike Sahih Idamang. Kena tengok tip, nak tengok him sikit. Dia gambar dia macam ni. Kita tengok kejap je. Padang tu kejap je. Nanti boleh tengok full video, Sekmu tengoklah sendiri. Kali ni Sahih Idamang. Pok Mu strike menggunakan set UL. Sebelum ni sebenarnya pernah dah Pok Mu dapat ikan ni, tapi saiz kecil-kecil je. Mungkin pernah dapat saiz besar, tapi yang saiz besar semua putus. Ada yang putus, ada yang lucu. Banyak kali dah. Bukan senang sebab ikan ni, kalau dia strike gawang kita, upang kita, dia akan lari terus masuk dalam batu. Bila masuk dalam batu tu, kita pula pakai set UL. Tali halus. Bila tali halus ni, mudah putus lah. Senang putus sebab dia akan bergeser dengan batu. Tapi Alhamdulillah, kali ni rezeki Pok Mu dapat ikan besar. Bagi Pok Mu besar lah. Bagi Sekmu mungkin kecil, tapi bagi Pok Mu besar. Ya? Ya, Sam? Kenapa bagi ngai? Aduh, ngai semua. Aduh, letih Pok Mu. Asyik ngai-ngai. Okey, okey. Jom, jom, jom. Okey. Sekejap, sekejap. Ngai lalu? Ngai sekarang kau? Okey, jom, jom. Lacur. Kalau ngai, lajulah, boh. Okey. Okey, jadi Sekmu tengok dulu video Pok Mu sementara Pok Mu gingai ni, Sekmu layang dulu video Pok Mu ni. Harap video kali ni padulah. Okey. Jom Pok Mu duduk sabar ni buat gingai dulu. Okey, bye. Jumpa lagi. Okeylah, Assalamualaikum dan selamat petang. Jom hari ni ikut Pok Mu pergi casting. Okey, siapa yang baru singgah ke channel Pok Mu Fishing, kalau nak tengok video seterusnya boleh subscribe dulu channel Pok Mu Fishing. Kalau nak support lah. Okey, jom. Jom kita try kuat ada rezeki. Hari ni Pok Mu pakai UL. Tak siapa nak topi kena cik Nick yang lawa ni, boleh tengok link Shopee di bawah. Okey, jom. Jom kita casting Pok Mu tak sabar ni. Okeylah, kita pasang snap dulu. Tadi sebenarnya Pok Mu turun dah, tapi putus. Jadi ni pakai snap lain pula. Pok Mu rasa nak pakai geli-geli lah. Okeylah, jom kita cuba pakai SP geli-geli daripada kena cermik. Siapa minat nak pakai geli-geli, boleh tekan link Shopee dekat bawah ni. Okeylah, bismillahirrahmanirrahim. Semoga murah rezeki lah kali ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, first cast. Okey, kali ni Pok Mu pakai ninja kasar sikit. Sebab tadi putus tadi. No! Oh, sayang putus weh, putus. Tadi pakai leader 10 lb, sekarang ni pakai 30 lb. Oh, sayang dok tekak. Ketak sikit dekat, ketak sikit. Okey, cuba lagi sekali, lagi sekali. Hai, dok tekak pun dok. Bismillahirrahmanirrahim. Ni
trigger kita ketat sikit. Kalau main dengan kapu ni ketat sikit. Alhamdulillah, strike. Alhamdulillah, first strike. Alhamdulillah. Oh, tu dia kakapu yang pertama. Tu dia. Menggunakan SP geli-geli daripada kencenik. Ha ni, kerapu selipar. Tu dia. Ha, boleh tahu saiz satu kerapu selipar ni. Ha, biasa kecil-kecil je. Okey, kita balik goreng lah. Boleh tahu juga saiz. Tu dia. Saiz tapak tangan. Saiz boleh bakar ni. Hei, tak tahu apa? Kerapu geli. Lupa hidup dah hari tau. Lupa hidup dah. Weh, kasur. Kasur tak? Weh, kasur. Akang. Weh, tu big dekat ni. Nak ketat dah warni. Kasur. Nah. Akang. Alhamdulillah, strike yang kedua. Oi, tu big aje. Oi, alhamdulillah. Rekod. Kapu. Mari. Ay, ha. Aso. Hey, kamu sok batu ah. Sok batu dah usah. Tu sebab tu lol. Adik rasa juga. Adik. Ha tu. Ketak sikit kau. Adik. Oh ada. Tubik. Kena kita tahan sikit kau. Adik. Ikan. Kapu se. Oh dah ada. Ah tu. Oh masuk pula. Ah? Ada tu. Mari. Nana pau berani lagi. Ada apa nama? Now. Tak kata. Ada batu. Tubik. Mari. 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 Oh, yang hangat. Sebaik tukar leader. Tukar perambut. Pakat 30 lalu. 30 lalu, main putus dah lagi Adi. Eh, tengok lagi Adi. Kapu dah se. Nampak je lah. Tau, dekat. Kapu ni. Main masuk batu ni. Kapu je.
Masuk naik lah. Lebih, lebih. Eh, lekat celah batu. Betul ke? Ambil, ambil. Ambil, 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 puas hati, puas hati. Makan soggy, makan soggy. Kemah. Jahat ngak. Kemah, Mak Mung. Puas hati, puas hati. Itu dia, alhamdulillah. Kapu. Balik lagi kita timbang tengok berapa. Alhamdulillah. Masih kapu terbesar setakat ni lah Mak Mung boleh. Itu dia. Guna apa, GH 7 gram dan ST geli-geli warna putih. Oh, jahat wah. Ha, tu dia. Ha. Oh, lalu gaduh ni putus rasa. Putus. Oh. Putus pula. Batu banyak oh. Acu geli-geli. Ah, tu dia. Acu tapi boleh makan lagi. Tak sini dulu. Oh, ya hak. Okay lah, kita pakai geli-geli pula sekali lagi. Okay, mata ni belok dah. Haa, bahan kapu mega ni besar. Really nigga. Belok pakai lain blok. Wuih, sayang kau. Wuih, sayang kau. Ke tak ada direct? Tak ada? Oh, buka habis tu. Oh, sayang. Alah. Ay, ada lagi kasur. Bahan bulok kali lagi. Bahan bulok kali lagi. Tumik direct eh. Ya, yeah, pandangkan help. Ketak dah. Ha? Oh, ketak dah bunyi tau. Dok kena molek rasa. Ujung-ujung tu. Mana lucu ulok? Mana lucu ulok? Tak ulok ah. Oh, bahan tau. Haa, ah, tu dia. Halo. Halo, halo. Oh, kemah, mak. Oh, gelap dengan lenung. Tak, tu tak ada pasal tu. Haa? Tak ada pasal tu. Haa, tu dia. Oh, mak, bahan juga. Ah, tu dia. Eh, geli-geli warna pink. Yeah, boy. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah, Pak Mu pun tak suka. Tak suka pun ikan besar ni. Haa, ni dia. Weee. Setakat tu je lah hari ni. Alhamdulillah. Rezeki Pak Mu. Pakai set UA hari ni. Macam biasa lah, Shimano Stradic dengan Road Limax Limax Haji. Tali 6 pound. Dan ni dia hasil dia. Haa, tu dia. Apa dah? Apa dah? Okey, Alhamdulillah. Ni dia, kapur terbesar, rekod bangun ni. Pakai set UL, Ultralight, paling besar. Tapi tak pasti, mungkin sekilo lebih. Balik lagi kita timbang. Okey, siapa yang belum subscribe, subscribe Bangun Fishing untuk video seterusnya. Okey, jom. Assalamualaikum.